Selamat petang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini, hujah di Facebook, bantu Najib kekalkan populariti. Berita sepenuhnya. Datuk Seri Najib Tun Razak dapat mengekalkan popularitinya selepas tidak menjadi Perdana Menteri kerana ramai pihak bersimpati dan empati dengan tindakan undang-undang terhadapnya di samping hujah beliau di Facebook yang didakwa berkesan. Veteran UMNO Tan Sri Shahrir Abdul Samad berkata, ramai pihak terpegun melihat ketabahan ahli parlimen pekan itu yang diserang dan berdepan pelbagai tuduhan termasuk kes di mahkamah. Ia overkill, keterlaluan, saya kata. Bila overkill, boleh menjadi membawa kepada perasaan kesian, simpati dan boleh bertukar kepada empati, katanya dalam hantaran terbaru di Facebook miliknya pada Jumaat. Shahrir selaku Ketua UMNO bahagian Johor Bahru berkata, Facebook Najib juga memainkan peranan dalam membawa pandangan dan penjelasan tanpa sebarang sekatan atau suntingan seperti sering berlaku dalam media arus perdana. Orang ramai mengikuti Facebook beliau kerana fakta dan hujahan yang munasabah sehingga ia lebih berkesan dari bercakap dalam Dewan Rakyat. Walaupun parlimen ialah institusi tertinggi demokrasi, tetapi banyak pihak boleh berpendapat untuk memperlekehkan hujahan beliau. Sebaliknya, di Facebook ia bergantung pada jumlah yang bersetuju dengan fakta dan asas hujahan. Fakta dan hujahan berasas itu yang membuat Najib terus popular dan berpengaruh, katanya. Selain itu, beliau berpendapat masih ramai pihak yang menerima manfaat sepanjang pentadbiran Najib sebagai Perdana Menteri yang dirasakan jauh lebih baik berbanding ketika ini. Mereka tahu masa itu lebih baik dari masa selepas PRU 14 lalu. Malahan sehingga kini masih terpakai lagi konsep bantuan bersasar mengikut kumpulan sosioekonomi, katanya. Tambah beliau, projek Pusat Transformasi Bandar UTC menjadi tumpuan. Klinik Satu Malaysia dan Pusat Komputer One Malaysia masih dirindui. Terlalu banyak peninggalan Datuk Seri Najib yang bermanfaat kepada rakyat sehingga kini. Sebab itu ramai yang mengenang jasanya, kata Shahrir. Shahrir turut mengakui pengaruh dimiliki Najib amat membantu usaha pemilihan dan pemulihan parti berkenan khususnya di peringkat akar umbi. Tambah beliau, pendirian Najib yang tetap bersama parti UMNO dan Barisan Nasional bukan sahaja membantu, malahan memberi inspirasi kepada ahli-ahli parti apabila melihat seorang pemimpin yang sedang dilanyak begitu hebat tetapi tetap bersemangat mempertahankan parti. Tidak sepatah pun meminta pertolongan dari parti, tetapi tetap menolong parti, katanya lagi. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Sila tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.